saya record ke dalam ke dalam laptop okay. saya macam tu okey okey boleh okey uh, untuk hari ini kita ada tiga student yang join Encik Sadam, Encik Rainier dan Encik Galaxy A12 betul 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 okey so saya akan ambilkan kesempatan saya untuk buatkan sedikit briefing uh, sesi pagi ini dan saya akan cuba cut shortkan proses proses penerangan saya sebab kalau saya terang saja sebenarnya tak berapa efektif. Yang efektifnya adalah waktu kita startkan enrollment, startkan join ke dalam sistem, baru lah kita, akan nampak efektifness dia lah. So sesi hari ini dia lebih kepada briefing dan introduction macam mana kita nak buat. Boleh ya semua? Okay. So <coughs> untuk sesi pagi ini saya akan fokus kepada empat point utama bagi rujukan kita lah. First of all adalah kita log in, updatekan portfolio kita dan juga password. Okay, updatekan portfolio dan password di dalam sistem Techya. Okay, so sistem Techya adalah satu learning management system yang digunakan oleh Hambra untuk buatkan management ke semua bahan-bahan pembelajaran dan permohonan program pelaksanaan kelas. Okay, seterusnya kita akan pergi belajar cara untuk kita enroll ke dalam program Hambra dan juga ambil kursus di bawah Hambra. Okay. Yang ketiga, kita akan pergi ke bahagian Executive program. Proses dia, step by step untuk buatkan permohonan program di bawah executive program Hambra. Last kali kita akan buatkan sedikit briefing tentang enrollment ke dalam kursus buatkan progress kita macam mana nak record kehadiran dan hantar assessment melalui sistem TechYard Okey ke? Uh, Encik Sadam boleh faham ke? Sampai sini. Ah uh, so far faham faham. Okey, good. So Now, kita akan mulakan dengan satu browser di mana kosong Browser ni kita akan pergi ke website techyak.com. Okey techyard.com. Selepas kita sampai sini, kita akan log in ke dalam account kita. Ke dalam account kita. Okay, ya? okay. Contohnya, Encik Saddam punya email, apa dia? Uh, Adam Mokta. Tak apa, saya, saya cuba carikan apa lah, boleh? Injek sadam. Ini inject ah, sadam ya. Ini kan? Ya. Okey. Jadi untuk permulaan, ini adalah account inject sadam Password yang saya setkan secara default adalah john.123. dot satu dua tiga. J o h n titik satu dua tiga. Login. Semuanya adalah small letter. J o h n titik satu dua tiga. O H N titik satu dua tiga. Ya betul. Okey. Selepas kita log in ke dalam account kita, first thing yang kita nak buat tu adalah updatekan account kita. Sebab ia adalah sangat penting untuk menjagakan keselamatan account kita. Okey. Kalau nak buat adalah kita akan tekan nama kita di sebelah kanan atas. Pilih My Portfolio. Okey. Tak nak buka pampas game dulu, dah terlampau. Kejap, salam tengok mikrofon. Kejap. Oh, sorry. Okey. Selepas kita pergi tekan nama kita, bilik My Portfolio, kita akan sampai ke bahagian profile kita. Kerja kita antara tekan Edit Profile. Edit Profile. Seterusnya, updatekan yang paling penting, updatekan IC kita. IC kita. Lepas itu maklumat peribadi kita. Okey. Ingatlah, IC kita, maklumat peribadi kita, lepas tu contact information, hubungi apa, handphone number, address kita dan juga postcode yang lain tu, kena update. Selepas kita update semua ni, tekan save lah. Setiap satu tab tu, kena tekan save. Contohnya, lepas kita update ini, tekan save. Okay. Seterusnya, pergi ke bahagian contact, isi dan save. Last sekali adalah ke bahagian security. Security, masukkan password lama yang sedia ada iaitu j o h n titik 123 okey password baru ikut kita lah mungkin kita nak sadam 2022 ini ada ulang benda yang sama macam tu okey dia akan match selepas kita match kita akan tekan set boleh kita okay, tekan set so ini akan jadikan account kita sendirilah okey clear Ya, yeah, clear. Hmm. So ini adalah untuk updatekan password dan juga portfolio kita. Ini adalah untuk scope yang pertama. Seterusnya, selepas kita log in ke dalam sistem TechYard, kita bolehlah pergi ke bahagian TechYard je. Tekan tajuk dia, okay? logo ni, tekan TechYard. Kita ke, ke dalam, kita akan masuk ke dalam market besar ni, market besar ni. Market besar ni dia akan merangkumi semua kursus daripada apa? khusus dan program daripada institusi-institusi yang lain di mana kita mungkin akan rasa blur sikit sebab akan tercampurkan. So cadangan saya apa sarangan saya adalah kita akan sentiasa pergi ke website Hambra saja iaitu kita akan pergi ke techyard.com/academy/ belakang ni tekan Hambra. Tekan Hambra enter. Ha di sini sistem akan membawa kita ke dalam institusi hambra sahaja. Jadi kita tak akan confuse dengan khusus-khusus daripada institusi lain. Okey, nampak? Ini hanya untuk daripada hambra sahaja. Cara untuk masuk adalah techjar.com slash academy slash hambra. Kita akan masuk ke sini. Di bawah market hambra ada dua bahagian. Satu adalah khusus. Ini adalah khusus. Satu adalah program. Program. Contohnya, Encik Saddam akan mula uh, nak, nak, mohon, katakan nak mohon program eksekutif diploma. Untuk ini kan, Ah, you kena melalui sini lah. Ini juga sekarang tak perlu lah sebab Encik Saddam telah mohon kan. Right? So, bagi belajar baru, kita akan tekan program, pilih program yang ditawarkan oleh Hambra, pilih program tersebut, okay seterusnya tekan enroll now, tekan enroll now. Okay, letakkan kita dari mana? Kita daripada ini adalah Hambra uh, Shah Alam. Okay, contohnya Hambra Shah Alam. Tekan enroll now. Okay, sistem akan membawa kita ke dalam satu borang. Ini borang. Borang akan menunjukkan apakah nama program, dan institusi yang kita ambil itu adalah di bahagian Hambra Syaram. Ini adalah info peribadi kita. Okey, Then tekan enroll now. Then okey. Ha, nampak? Congratulations. Sebab kita dalam proses status application pending. Application pending. So, untuk kita mendapatkan offer letter daripada Hambra, kita kena tunggulah. So, ikut proses adalah kita adalah step pertama. Application banding, seterusnya PIC Humbra akan buatkan verifikasi tentang permohonan kita dan seterusnya PIC akan keluarkan offer letter. Selepas kita dapat offer letter ni, kita kena buatkan bayaran a uh, yuran pendaftaran. Okey, selepas kita buatkan bayaran yuran pendaftaran, barulah kita dapat download offer letter tersebut dan terima offer tersebut. Seterusnya barulah kita akan aktifkan. Lah. Okey. So, contoh di sini, saya menggunakan account Injek Saddam untuk buatkan contoh saja, okey. Nanti saya akan delaykan data ni, ya. boleh ya Saddam? Okey. So, Injek Saddam dia telah buatkan permohonan ni. Jadi, kalau kita nak buatkan semakan permohonan kita, kita boleh pergi ke academic program, academic program dan dia akan masuk ke pending. So, di sini adalah application pending kan? Right? So, seterusnya, Bahagian sini saya tak boleh tunjuk punya. So sini adalah account Hambra punya. So saya kena secret dulu. Nanti nanti apa pun ter, ter review lah. <coughs> ya, saya akan tunjuk dulu yang Hambra punya proses Ya. <coughs> Okay. So, yang mulanya kita nampakkan permohonan daripada Injek Saddam adalah application pending. So, jika kita akan refresh benda ni, nampak tak? Ia telah tukar status menjadi institution verified. Okay, nampak perbezaan. Ini akan menunjukkan bahawa PIC daripada telah telahkan pengesahan permohonan daripada student untuk program Executive Diploma in Operation and Project Management. Right. Seterusnya kita nak tunggu proses untuk tapakan offer letter. Nak tapakan offer letter tersebut, kita perlukan sedikit kerja lah. Okay, kerja lah. So untuk yang offer letter tu, boleh bagi saya lebih kurang 1-2 minit, saya buatkan persediaan benda ni. Okay ya, Okay ya? Kerja lah. So sementara tu, ada apa-apa soalan tak daripada semua? ada soalan nak tanya semua Sekejap, saya akan siapkan yang setup yang lain dulu sebelum so, saya sambung. Eh. Sebab itu memang memerlukan beberapa PIC Hambra untuk program pengesahan ini. Okay, so boleh saya teruskan ke uh, Encik Sadam uh, dan yang student-student lain Okay, sekarang selepas kita dapatkan pengesahan daripada uh, pihak PIC Humbra Dan uh, bahagian Humbra akan menyediakan offer letter Offer letter tersebut, dia akan berbentuk macam lah. Nampak tak? So dia akan tukar menjadi offer send Statusnya offer send Dan kita akan nampakkan offer letter di sini Kita akan tekan view offer letter tekan view apabila kita view offer letter ni sistem akan memberitahu kita bahawa program ini berharga 5000 dan yuran pertama adalah 200 jumlahnya adalah 5200 untuk kita ambilkan offer letter ini dan kita terima offer daripada Hambra kita kena buatkan pembayaran untuk registration fee jumlahnya 200 so maksudnya 200 ni kena bayar dululah. So, jika kita terima offer ni daripada Hamra, kita akan tekan accept. Okay. Selepas kita tekan accept ni, sistem akan membawa kita pergi ke payment gateway. Payment gateway ni, contohnya untuk yang Injil Saddam kan. So, dan Injil Saddam ni bolehlah menggunakan uh, FPX lah. Atakan uh, main bank to ke ataupun melalui bank yang mana satu. Contohnya mungkin ah uh, Injil ah uh, Saddam menggunakan Bank Islam Okay Then pay online through FBX Seterusnya Adalah Melalui proses ini, nak Apakah ID anda Dan Buatkan pembayaran Seperti transaction yang lain tu Okay Selepas kita siapkan Pembayaran kita Selepas kita siapkan Pembayaran kita Barulah sistem akan On kan Kita punya Surat tu Surat tu barulah kita dapat tengok kalau kita tak buatkan pembayaran ni, kita tak dapat nak terima offer letter tersebut ya. Okey. Ah okey uh, okay tak sampai sini? Ada apa-apa soalan? Ada soalan ke? Sebelum saya sambung. So far okay, doktor kan? Boleh ya? Okey. Boleh. So, seterusnya, saya akan sedikit contoh. Ini adalah salah satu contoh pelajar yang telah menerima offer daripada institusi. Ini adalah institusi AETC lah. Okay. So, kalau lah kita telah buatkan pembayaran, semua sudah berjaya, kita dapat tengok offer letter ni. Tekan view. Ah, ha, dia akan keluar macam ni. Okay. Nampak? Dia keluar macam ni. Of course lah. Yang untuk surat ni, ini adalah sampel daripada UMP Advance. Untuk Humbra punya, dia ada letterhead Humbra punya lah. Kita bolehlah download offer letter ni. Download. Untuk rujukan kita So that's why adalah sangat penting Untuk kita memastikan Kita punya address IC kita semuanya betul Supaya kita dapat mencetakkan Offer letter ni dengan berjaya Dia akan dapat info macam ni lah okay? So untuk tapakan surat pener, uh, uh, Offer uh, untuk apa Surat uh, acceptance letter Lepas tu uh, untuk panggilan syarat-syarat Kemasukan semuanya kita akan dapat kat sini Clear ke semua? Sebab memang jadi polisi di bahagian Hamra untuk pelajar yang betul-betul berminat untuk uh, meneruskan pengajian di bawah Hamra kena pakai pembayaran untuk uh, juran pendaftaran sebelum mereka akan dapat offer letter tersebut. Okey, itu adalah polisi lah. Betul kan, Mama? Yes, betul. Hmm. So, sehingga sekarang, adakah semua okey untuk bahagian ini? Clear ke? Uh, clear, clear. Clear kan? Okay. So kalau clear tu, saya akan teruskan untuk uh, step yang seterusnya adalah untuk kelas. Sebab kita kena ambil kelas daripada Hamra setiap setiap bulan kan? Betul tak? Betul, betul. Sekejap, saya akan ambilkan satu account saya untuk contoh lah. Okay. Saya teruskan. Eh? Nah, sekarang saya adalah student. Saya adalah student. So, sekarang ni Cik Wawa dia telah menyediakan kelas untuk kita. Katakanlah kelas yang terbaru. Iaitu pada 29 Januari itu, kita kena enroll. Sebenarnya kita kena enroll dan kita kena buatkan bayaran. Bayaran untuk semua uh, yuran khusus tu adalah melalui tak yak terus. Cara nak buat adalah, seperti saya katalah, first step, pergilah bahagian Humbra punya page. techyard.com slash academy slash Humbra. Okay. Kita akan sampai ke sini. Boleh ya? Selepas kita sampai sini, kita akan ambilkan kursus mana satukah yang kita akan ambil. Contohnya, saya akan ambilkan untuk kursus Principle of Management untuk EV PCIT. Okay kan semua? Kita akan masuk sini lah. Ingatlah. Di bahagian cost tu. Dan benda ni, kena buatkan enrollment setiap kali sebelum kita masuk kelas. Ini adalah yang di, uh, yang diminta oleh bahagian Humbral. Okay. So kita tekan nama kelas tersebut. Kita ikutlah sebab contohnya pada hari yang sama kita ada kelas uh, dikabungkan. Kelas dikabungkan tu kita akan ambilkan ikut kita punya. Contohnya Encik Saddam adalah untuk ED -MOG. Untuk yang Encik uh, Zukaizi adalah untuk yang bahagian EDLOM ah. Kita ikut kita sendiri ya. kita akan masuk. Contohnya untuk saya saya akan ambilkan principle of management ini. Seterusnya saya akan enroll now dan saya akan masukkan ID saya. ID saya adalah ID yang daripada uh, Hambra Contohnya hash ED CEM 220101 macam tu. Ini adalah ID kita lah. Right? Dapat data ni, kita akan letakkan kita tarik mana kita tarik boleh hamra sya'alam lah dan okay. kita ini adalah pembayaran tu pembayaran dia adalah ikut harga khusus tu ni platform fees berapa jumlahnya adalah oh sepatutnya 300 so ini saya akan adjust baliklah, lah sepatutnya 300 ok so jika kita setuju dengan harga ni kita akan tekan agree tekan agree dan tekan enroll now. Okay. So, dia akan membawakan kita ke pergi ke payment gateway yang sama untuk bayaran ini. Atas nama saya, akan menggunakan contohnya. Saya akan menggunakan Maybank to you lah. Okay. Tekan pay online through FPX. Then, dia akan membawa kita pergi ke dalam account kita sendiri. Melalui proses ini, buatkan pembayaran khusus tersebut. Sebab, jika kita tidak... Buatkan pembayaran. Contohnya, saya punya proses pembayaran fail kan? Katakan saya ni, mungkin separuh jalan. Alamak, tak nak bayar. Okey, tutup. Kalau saya buatkan seperti itu, saya punya pendaftaran untuk modul ni, memang ada, nampak? Memang ada lagi. Ada. Tapi, saya tak boleh masuk. Nampak? Saya tak boleh masuk. Sebab saya memang kena buatkan bayaran. Sehingga kita siapkan bayaran untuk modul ni, barulah kita boleh masuk ke dalam sistem. Lah. Clear ke semua? Untuk bayaran khusus ni? Clear, clear. Clear kan? Okay. So kalau clear tu, saya akan buatkan demo untuk step yang terakhir tu. Iaitu selepas kita masuk ke dalam kursus, apakah yang kita patut kena buat? Okay. ya. Okay. Andaikan anda telah berjaya buatkan pembayaran dan telah aktifkan khusus tersebut, apa yang berlakunya? Kalau kita boleh pergi ke academic course. Academic cost. Seterusnya, kita akan nampakkan khusus kita. Dan khusus ini, kita akan tampakkan status activated. Activated. Dan kalau kita mouse over, kita boleh tekan. Contohnya, untuk belajar ni saya akan tekan research methodology. Sebab dia telah berjaya, kan? Okay? masuk. Okay, Untuk hari ini, so maksudnya step pertama yang kita sentiasa kena buat ini sangat penting tau, adalah record kehadiran. Ha. Macam mana nak buatkan record kehadiran? Setiap kali apabila class dijalankan, bahagian PIC Humbra akan menyertakan kehadiran untuk rujukan pelajar. So, kerja kita akan tekan attendant. Okay, So sekali lagi ya, kita akan pergi ke academic cos tekan nama cos tersebut ataupun bolehlah melalui shortcut ni pergi terus kepada attendant. Jika kita masuk ke dalam cos tekan pattern yang sama je iaitu attendant. Tekan ah ha, dia akan sampai ke sini. Nampak? Untuk cos hari ini contohnya ini adalah rujukan hari ini lah. Okey. Biasanya PIC akan menunjukkan apakah attendant code untuk hari ini. Hari ini punya code adalah HEE saya akan tekan button tick ini. Tick ini, tekan dan masukkan kod tu HEE -E, dan tekan save. Ha, kita akan jadi present. Okay, present bermakna saya telah hadir khusus ni. Dia macamlah kita pergi ke dalam ke dalam kelas secara fizikal tanda tangan untuk kehadiran. Ini adalah dalam bentuk digital. Proses yang sama. Okey. So untuk proses membuatkan rekod kehadiran melalui tag Clear ke semua? Ada soalan ke? Boleh tanya dulu sebelum kita sambung. Tak ada, tak ada. Semua clear. Semua clear ke? Yang ni Encik Redmi. Encik Redmi, Redmi 10. Okey ke? Okey, okey. Boleh, boleh, boleh. Okey. So saya akan teruskan. Okay. Step yang kedua yang kita biasanya kena uh, kena ambil maklum adalah kita kena jagakan progress kita. So, samalah. Ke dalam academic course, ambilkan research methodology, benda sama je. Tak sama je. Dan di sini ada modul list. Kerja kita adalah kita akan masuk ke dalam modul tersebut. Contohnya, saya akan tekan modul ni. Research methodology. Tekan masuk. Okay. Di sini adalah untuk time schedule study planner ha. untuk ni macam mana lah pembelajaran kita di sini step dan seterusnya sini akan menunjukkan presentation slide yang disediakan oleh PIC uh, center bolehlah tekan masuk tekan sekali lagi ni document kan tekan untuk kita downloadkan dokumen ni ini, okay. ini adalah rujukan uh, belajar lah macam tu Okay. so lepas ni tak perlulah minta pensyarah ataupun PIC center ah uh, cik boleh saya tapakan slide ni ah encik pensyarah ni boleh saya tapakan slide ini? Uh, ini, ini? perlu ke tak perlulah kita hanya perlu masuk ke dalam tag ya pergi ke dalam khusus kita untuk download sekali lagi ya untuk kita downloadkan uh, mo, uh, uh, slide kita adalah pergi bahagian course research methodology Modul ini Okay, biasanya di bahagian course information ada satu section tu presentation slide download version tekan and download clear semua okay ke boleh kan hmm okay jika kita dah siap download slide kita sebab pensyarah kita akan sentiasa menyediakan review di dalam platform tech yakni untuk kita belajar sebab pembelajaran ni bolehlah berlaku sebelum ataupun selepas kelas. So, cara untuk akses tu adalah melalui unit yang kedua. Okey, ini section yang kedua ni tekan lepas tu dia akan tunjukkan micro lecture, micro lecture. Tugas kita adalah pergi ke dalam setiap satu yang ada not start tu masukin ada persediaanlah. Tekan masuk. Right. Lepas tu, di sini, setiap slide ni, dia ada satu pattern ni, nampak? Ada pattern, watch video. Ha, kita bolehlah tekan check in dulu. Check in ni adalah untuk kita, macam uh, mana? Apa ya? So, check in ni adalah untuk kita buatkan record bahawa saya telah belajar uh, slide ini. Tekan check in, masa akan berlalu, nampak? Satu minit. Ha. Kita kena ambilkan masa satu minit student learning timing di dalam sini. Dan at the same time tekan watch video. Ha, nah, di sini kita boleh tengoklah pensyarah apa yang pensyarah ajar. Contoh ini. Hi. Good day class. I'm Dr. Kumaran here. And uh, <coughs> we're going to touch about uh, research methodology which we have uh, 132 slides. And uh, If you guys have any questions to be asked, please write down and ask me on coming Saturday so that I can give you a more clear view. Right? Hmm. Okay. Dapat tengah soalan daripada pensyarah kita? Boleh kan? So, itu adalah pembelajaran kita. Selepas check-in kita telah berjaya, yang warna merah ni akan tukar menjadi grey colour. Contoh di sini, selepas saya habiskan satu minit kan, dia akan jadi macam ni. Check macam tu. So maksudnya pembelajaran untuk slide ini telah berjaya. Saya boleh pergi ke seterusnya, seterusnya, seterusnya. Sampailah untuk habis bahagian sini. Okey, kita bolehlah ambilkan masa rehat kejap. Lepas rehat kita bolehlah sambung untuk yang kedua, ketiga, keempat saat, sehingga kita habiskan semua. Okey ke semua untuk ini? Okey kan? Boleh ya? Hmm. So apa kata jika saya telah siapkan pembelajaran, saya boleh back to the course info ni. Okay. Then next tu, saya nak tahu hmm, berapa peratus yang saya telah belajar ni. Ha, saya nak tahu peratusan pembelajaran kita. Saya boleh tekan course progress. Tekan course progress ini. Okay. Sini dia akan memberitahu kita jumlahnya ada 133 slide. Sekarang saya perlulah lah habiskan 1% saja. 1% saja. Saya boleh tekan progress detail untuk tengok kat manakah yang saya telah pelajar tu. Oh, nampak? Ini adalah slide yang pertama. Saya telah check-in. Nampak? Ini belum lagi. Ini belum lagi. Di sini, sistem tu akan memberitahu kita. Setiap satu section tu. Berapa slide yang perlu check-in. Contohnya sini, ada 18. Ada satu jauh check-in. Yang ni ada 27 slide. Tapi, belum check-in lagi. Setiap satu, sistem akan membawa kita. Macam mana nak buatkan pembelajaran dalam sistem. Right? So... Selepas kita siapkan pembelajaran kita, sudah siap semua kan? Okay. Next, so adalah kita kena buatkan assessment. Assessment. Assessment tu di bahagian quick link tempat yang sama juga ada satu pattern assessment ni. Tekan masuk. Okay. Sini adalah ikut berapakah assessment yang disediakan oleh pensyarah kita lah. Okay. Untuk khusus ni ada satu test, satu assignment. Untuk bahagian test ni, saya boleh tekan start now. Tekan start now. Lepas tu, baca dulu. Jumlahnya ada 20 soalan. Jawab semua ni. Okay. Selepas kita clear dengan instruction ni, tekan start. Tekan start. Okay. Sistem bawah bawa kita ke sini. Ini adalah soalan MCQ. Dan benda ni, saya kena habiskan dalam masa 60 minit. 60 minit. Okey. So, cara nak buat tu simple lah. Okey, ini adalah ni bagikan jawapan, tekan save. Lepas tu ini yang kedua, save. Yang ketiga, sehingga habiskan semua setiap satu soalan tu, siap semua kan? Dalam masa yang diberikan tu, tekan submit. Okey. Ini adalah untuk soalan berjenis MCQ melalui sistem. Okey, clear ke semua? Boleh faham ini? Encik Satan boleh ke? Clear, yeah, clear. Okay, Pastikan, uh, sorry Dr. Yeah. Pastikan pelajar tekan save now eh. Kalau tidak, tak boleh save. Kalau tidak, kami yeah. tak ada record untuk tu. Ya, yeah. kalau you tak tekan save now, you nak tekan submit, tak boleh tau. You tak boleh. You tak, tidak membenarkan tu. Kita kena pastikan semua soalan kita, jawab semua, tekan save now, baru kita boleh tekan submit. Okay, semua? Okay. So, macam mana lah dengan soalan berjenis assignment? Contohnya, kita nak hantar laporan, laporkan soalan uh, yang berjenis uh, macam uh, assignment based ke macam tu. Dia contohnya di sini. Ini adalah contoh untuk assignment. Tekan start now. Okay, ini soalan dia. Dan saya akan tekan start. Baca dulu. Baca dulu. Ah, ha, ni. ini ada satu soalan. Answer all. Prepare your report in PDF format. Upload as attachment. Save change. Dan submit. Okay, faham? Tekan start. Okay, tekan start ni. Ini adalah soalan dia. Okay, ini soalan dia. Selepas kita siap tu, kita boleh masukkan. This is my report. Contohnya. Okay, this is my report. Okay, bolehlah masukkan attachment tu. Attachment tu, ambil lah ni. Attachment ni. Okay, tekan save now. Mesti tekan save now. Okay, contohnya lah. Saya bukan satu contoh. Sebab, okay. contohnya, saya tekan save now. dia akan jadi warna hijau. Nampak? Jadi warna hijau. So, case ni saya tak ada attachment lah. So, kita kena bagikan attachment. As I say lah. Bagikan attachment. Then, tekan save now. Save change. Boleh? Selepas kita siapkan ni, kalau kita tekan submit. Tekan submit. Okay yang membezakan dua benda ni ada perbezaannya. Untuk yang test ini adalah setiap kali kita buat, kita kena hantar terus. Untuk assignment ni, kita boleh sentiasa masuk dia. Contoh assignment ni, kali pertama saya masuk, tengok soalan. Kali kedua, upload. Kali ketiga, upload lagi. Kali keempat, saya akan buatkan tulisan. Kali kelima, barulah saya hantar. Boleh. Boleh buat macam tu. So, jenis assignment sentiasa boleh masuk. Tapi untuk test ini, kita akan limited. Contohnya kali ini, buatkan 20 soalan, tekan semua jawapan, hantar. Kali kedua anda masuk, sistem akan membelikan satu set yang baru. Anda kena buatkan semula. Itu adalah setting biasalah yang membezakan test dan assignment. Right? Clear ke? Uh, Encik uh, Muhammad, ke, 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 ke pilih. Okay ke? Ini mikrofon tak on ni. Okey kan uh, Encik, Encik Muhammad? So, uh, macam mana dengan, uh, dengan yang student lain tu? Semua okey kan? Ya, yeah, okey. Yeah, okay, okay. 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 So, now kita akan back ke dalam bahagian kita. As mentioned, <coughs> ingat, apabila kita ke dalam sistem uh, Hambra, kita akan pergi ke techyard.com. Masuk ke dalam techyard.com sini, okey? Right. Then, kita akan pergi ke update portfolio, IC kita, email kita dan lain-lain tu. Dan juga password kita update. Okay. Seterusnya, kalau kita nak buatkan apa-apa enrollment untuk permohonan program baru untuk pengambilan kursus setiap minggu tu, kita akan pergi ke dalam course dan program menggunakan takeout.com slash academy slash hambra. Right? Seterusnya, untuk kita pakai aplikasi program, tadi saya telah tunjuk proses dia. Untuk kursus ataupun pelaksanaan kelas tu, adalah sangat penting kita enroll ke dalam kursus tersebut, buatkan bayaran harga kursus tersebut, habiskan progress kita. Progress tu adalah untuk tengokkan video semua tu, check in semua, ambilkan kehadiran dan siapkan assessment kita melalui sistem tag gato. Okey kan semua? Is everyone clear? Dengan keperluan untuk yang sistem ni? Ya. Yeah. Uh, Dr. Khan, sorry saya yes. saya cakap boleh? Ah, silakan. Okey, pelajar pastikan assessment tu due date dia hanya sebulan sajalah sekiranya kelas pada 30 Januari. So pelajar perlu submit assessment sebelum Januari, 30 uh, Februari lah sebabnya nanti automatic modul tu memang tak boleh klik lah. Clear ke semua? Okay, clear, clear, clear. clear. Alright. So, then, uh, ini adalah ada message terakhir tadi saya ikut. Untuk pelaksanaan kelas yang telah berlaku pada semalam tu, semua pelajar adalah diperlukan untuk buatkan enrollment. Semua kena buatkan enrollment untuk modul yang kita telah jalankan untuk semalam tu. Uh, betul kan, Encik Wawa? Ini dah tekan. Ha? Dah tukar. Ah, 30 apa? Modul tu uh, saya dah buat program tu dah jadi 30 Januari. So hari ni uh, pelajar boleh enroll kelas tersebut lah. Betul kan Dr. Kan? Ah, Betul-betul. Tapi uh, boleh tak you buatkan enrollment tu pada pukul sepuluh setengah? Sepuluh setengah ke atas tu baru buatkan enrollment tu. Sebab saya nak adjust balik yang harga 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 kelas tu. Sepatutnya RM300. Saya rasa saya terbuatkan saya setkan nombor tu ada salah sikit tu. Saya boleh tak? Kita buatkan enrollment pada pukul 10.30. Okay? Saya, saya enroll pada esok hari boleh? Ah, pun boleh. Esok pun boleh. Lagi bagus. Ni. Doa duk tegak time lah bagi apa yang uh, semua okay dulu. And then kita akan enroll pada esok hari lah. Jadi hmm. nanti uh, kami akan beri pelajar uh, masa lebih sehari lah. Sebab enrollment akan jadi pada esok hari. Boleh. So, boleh tak Cik Wawa masukkan saya ke dalam uh, WhatsApp group pelajar group ini, group yang terlibat ni supaya untuk yang kali pertama ni saya uh, saya akan uh, bersama mereka sekejap macam tu. Apa apa kalau mereka ada soalan tu boleh tanya saya teruslah. Lebih boleh lebih elok. Saya akan uh, invite Dr. Gan group. Hmm. Okey. So, uh, ada apa-apa soalan lagi terlibat daripada semua? Everyone clear? clear. Hmm. So, nanti video ni saya akan siapkan sedikit edit dan saya akan share dengan semua pelajar secepat mungkin supaya kita akan belajar step ini semula. Biasanya briefing ni clear, tapi mula nak buat tu eh Apakah yang seterusnya? Ha, ah, itu yang itu yang masalahnya. Okay? <laughs> so, that's why tengok video, buatkan bersama macam tu. Ah Itu lebih elok lah. Okay, semua? Ya, okay. thank you. Hmm. So saya rasa itu aja daripada pada saya. Hmm. Alright, thank you Dr. Gan for briefing today. So nanti Dr. Gan boleh bagi video dan juga step-step kepada pelajar lah. Boleh. Dan untuk yang record kehadiran hari ini, kelas hari ini kan uh, kita buatkan yang update attendance tu pada esok lah macam tu. Okay. Mau enrollment dan juga attendant akan dijalankan pada esok hari lah. Jadi yes, kami betul. Kami uh, masa uh, lebih sehari lah untuk para pelajar. Okay. Alright, itu saja. Terima kasih hmm. untuk semua. If anything yang uh, pelajar nak tanya boleh uh, rujuk pada saya dan juga Dr. Gan lah. Sebab Dr. Gan pun dah masuk dalam grup tu. Apa-apa boleh uh, discuss dalam grup WhatsApp. Alright. Okay. okay, thank you very much. bye. bye. bye.